Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah sampai pada saya sebuah video pendek. Ayuh kita tonton. Kemudian saya berikan ulasan, react dan kritikan. Kita nyebut ya Umar Mahdhar, ya Umar Mahdhar, ya Umar Mahdhar. Nanti lagi-lagi kadang-kadang suka ada yang panas sedikit kupingnya. Kok manggilnya nama orang sih, bukan nama Allah? Minta ke Umar Mahdhar. Kenapa nggak minta sama Allah Subhanahu Wa Taala langsung? Sebenarnya kalau kita belajar bahasa, hal-hal seperti ini hal-hal yang badihi dalam ilmu balaghah yang dinamakan dengan al-isnad ta'agli, isnadul fi'li ila ghairi ma huwa lahu. Kita nyebut ya Umar Mahdhar, pada hakikatnya ya Rab atawajjah ilaika bijahi Umar Mahdhar. Cuman kan bahasa Arab ini ringkas. Kadang-kadang sastra, bahasa Arab ini penuh sastra. Kita manggil ya Umar Mahdhar, ya Umar Mahdhar, ya Umar Mahdhar, pada hakikatnya kita sedang minta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan keberkahan Sayyidina Imam Umar Mahdhar bin Sayyidina Imam Abdurrahman As-Sagaf. Baiklah, kita sudah pun mendengarnya ya. Okey, kalau ikutlah alasan yang diberi oleh si fulan tu, tak tahulah ustaz ke syekh ke, bolehlah kita berdoa minta daripada patung-patung sembahan agama lain. Sebab asalkan iktikad kita, asalkan keyakinan kita, Allah yang makbulkan. Macam mana kita membukti, macam mana kita mempraktikkan iktikad tu, tak kisah langsung. Kan? Jadi bolehlah berdoa kepada patung-patung sembahan kaum lain. Bahkan saya dengar podcast Ustaz Adli di Al-Khadim channel, tak silap saya. Beliau berkata nak minta tolong dengan syaitan pun boleh. Okey, ini bukan suruh tau. Maknanya kita balas balik hujah tu. Nak minta tolong dengan syaitan pun boleh. Asalkan dengan keyakinan, dengan itikad bahawa Allah yang makbulkan. Kan? Jadi nampak tak betapa rosaknya alasan mereka itu. Dan apabila dia berkata ini berkaitan dengan bahasa, ini berkaitan dengan ilmu balaghah, ini berkaitan dengan sastra, saya kata bullshit. Okey? Bullshit bahasa Melayu sebut apa? Okey? Karut marut, bullshit ya. Ini sebenarnya berkaitan dengan definisi iman. Dengan definisi iman. Okey, kita ahli sunnah wal jamaah berdasarkan manhaj salafus soleh, iman didefinisikan, ditakrifkan sebagai pembenaran di hati. Okey, yang dibuktikan dengan lisan dan perbuatan. Okey, kalau dalam bab doa misalnya, kita yakin dalam hati doa itu Allah yang makbulkan. Maka kita buktikan dengan lisan. Yang ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita buktikan dengan perbuatan. Yang ini kita boleh berdoa di mana-mana juga kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi bagi mereka, iman itu ialah pembuktian dengan hati sahaja. Tak perlu, bukanlah pembuktian, ikrar ataupun pembenaran dengan hati sahaja, tanpa perlu dibuktikan dengan lisan dan perbuatan. Sebab itu, hati mereka berkeyakinan Allah yang makbulkan. Tapi tak payah buktikan dengan lisan. Sebab tu lisan mereka boleh berdoa kepada makhluk. Kita tak kisahlah hidup ke mati, boleh berdoa kepada makhluk. Bahkan kita maklum boleh berdoa kepada pokok. Okey, perbuatan mereka. Mereka pergi ke kubur-kubur. Mereka pergi ke tempat-tempat yang mereka anggap mujarab berdoa. Lalu mereka berdoa di sana. Kata hati itu berkeyakinan Allah yang makbulkan. Kalau Allah nak makbulkan, tak payah pergi ke lokasi tertentu. Tak payah pergi ke lokasi yang spesifik. Tetapi mereka pergi ke sana dengan keyakinan kubur itu ada pengaruh. Ataupun ahli kubur itu ada pengaruh untuk memakbulkan doanya. Macam ada campur tangan di sisi Allah SWT. Jadi perbezaannya di sini ialah tentang iman itu. Okey, jadi saya ulangi, iman di sisi kita ahli sunnah wal jamaah yang berdasarkan manhaj salafus soleh ialah pembenaran dengan hati yang dibuktikan dengan lisan dan perbuatan. Dia tak ada lain cakap. Hati lain cakap, lisan dan perbuatan lain cakap. Tak ada macam tu. Kalau hati kata Allah yang makbulkan, Allah yang berkuasa untuk makbulkan, kita berdoa kepada Allah, dan perbuatan pun kita berdoa. Kita tak perlu pergi ke mana-mana lokasi spesifik. Bagi mereka ini pula, iman itu hanyalah ikrar, hanyalah pembenaran dengan hati. Tak perlu dibuktikan dengan lisan dan perbuatan. Maka sebab tu hati mereka berkeyakinan Allah yang makbulkan, Allah yang berkuasa untuk makbulkan. Tapi lisan dan perbuatan, you can do something totally different. Something totally contradict dengan hati.
Anda boleh buat sesuatu yang betul-betul bertentangan dengan keyakinan dalam hati, seperti berdoa kepada makhluk, seperti pergi ke kubur sekian-sekian dengan anggapan lebih makbul di situ. Kan sanggup mereka pergi jauh ke sesuatu kubur dengan keyakinan doa akan lebih dimakbulkan. Sebenarnya itu ada satu kesalahan yang lebih serius. Sebab apabila Allah SWT nak makbulkan doa, ianya 100% mutlak atas kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada campur tangan mana-mana makhluk. Mereka ni pula berkeyakinan kalau kita pergi doa ke kubur tu, disebabkan orang dalam kubur itu adalah kekasih Allah, adalah wali Allah, maka doa mereka tu akan lebih didengari, akan lebih dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Macam orang kita ni lah, kalau nak minta tender daripada menteri besar tak dapat. Kalau minta direct tak dapat. Tapi kalau kita kata saya kenal adik menteri besar, kita main golf sama-sama. Kalau dengan cara macam tu, senang sikit dapat tender. Mereka punya keyakinan macam tu. Okey? Kalau minta direct pada Allah, kita ni siapa yang minta direct? Lalu mereka minta daripada orang yang kononnya wali Allah. Orang yang kononnya kekasih Allah. Wali ke kekasih ke, itu mengikut takrifan mereka. Tak ada siapa pun yang nobat orang tu jadi wali Allah. Okey? Lalu mereka berdoa ke situ dengan keyakinan bila sebut nama wali tu ke, berdoa dekat kubur tu ke, doa itu akan lebih tinggi kekerapan untuk dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah satu bentuk syirik sebenarnya, kerana berkeyakinan adanya sesuatu selain Allah yang memberi pengaruh kepada doa. Padahal doa ini mutlak adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada hendak memakbulkannya ataupun tidak. Tak ada kaitan dengan mana-mana makhluk lain, meskipun dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi para penonton yang dirahmati Allah, berhati-hati ya. Aliran ini sedang berkembang sekarang ini dan mereka mewajarkannya, menjustifikasikannya atas nama Asy'ariyah Maturidiyah. Padahal Asy'ariyah Maturidiyah yang saya kenal pun tak ada ajar benda-benda macam ini ya. Okey. Maka kita kena hati-hati, sebab macam setahu saya dalam silibus sekolah pun memang ada tulis di situ jangan berdoa kepada kubur apa semua tu. Lalu ada yang membantah, kata sebenarnya boleh, asalkan dengan iktikad bahawa Allah yang memakbulkannya. Okey, kalau macam tu bolehlah doa pada kerusi, pada tong sampah, pada pokok, pada alat-alat mainan ni bolehlah, asalkan dengan iktikad Allah yang makbulkan. Bahkan boleh saja berdoa dengan syaitan. Berdoa kepada syaitan, asalkan dengan iktikad Allah yang makbulkan. Demikianlah betapa rosaknya keyakinan ini, betapa rosaknya amalan berdoa seperti ini. Doa ini adalah satu ibadah, di mana apabila kita berdoa, kita merayu, kita merendahkan diri, kita mengadu, dan sudah tentu semua ini kita tujukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak boleh merayu-rayu, merendah diri, mengadu apa semua tu kepada sesama makhluk. Kemudiannya doa itu sendiri adalah ibadah, dan ibadah hendaklah ditujukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukannya kepada sesama makhluk. Baiklah, demikian ulasan, react dan kritikan saya. Hati-hati ya dengan aliran ni, sebab adanya sekarang ni gerakan untuk menormalisasikan berdoa kepada orang mati. Kita ni normal doa pada Allah, tapi mereka cuba menormalisasikan berdoa kepada orang mati. Saya tutup dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.